Happy, awak okey tak? Saya ni berat. Tak apa, saya masih boleh. Terima kasih. Ya. Sama-sama. Apa kita nak buat lepas ni? Saya tak tahu. Bagi saya! Jadi inilah pencuri telur yang awak cakap. Ni, Encik Brachiosaurus. Rasakan tanduk saya ni, dinosaur pencuri telur. Encik rasa letak. Baik awak pergi. Tak rasakan kaki saya ni. Saya tak nak.